operasi menyelamat pada hari ini yang telah digerakkan oleh anggota bomba daripada Balai Bomba dan Penyelamat Batu Arang, yang mana kami terima panggilan pada pukul 6.09 minit petang tadi, menyatakan orang awam membuat panggilan menyatakan ada sebuah kereta telah terjunam ke dalam tasik Biru Kundang. Jadi kita terima panggilan pada pukul 6.09 minit dan jentera sampai ke lokasi dalam anggaran 15 minit. Jadi kerja-kerja SES telah dilaksanakan dan pihak bomba daripada Batu Arang meminta bantuan daripada unit PPDA Shah Alam, dan unit PPDA Shah Alam sampai ke lokasi terus mencari dan mengambil mayat yang terperangkap di dalam kereta dan dapat dikeluarkan kira-kira jam 8.12 minit malam tadi. Jadi terdapat dua orang mangsa, iaitu seorang lelaki dan seorang wanita di dalam sebuah kereta Vios berwarna hitam. Dan mangsa masih dalam siasatan siapakah anggota itu ataupun mangsa yang telah pun lemas, adakah orang awam ataupun daripada unit keselamatan. Kesulitan yang kita hadapi pada peringkat awal adalah mengenal pasti di mana lokasi kereta yang terbenam ataupun terjunam ke dalam dasar. Jadi mengikut tunjuk arah daripada saksi-saksi yang berada di lokasi menyatakan di manakah keadaan kedudukan kereta yang terbenam, maka pasukan penyelamat di air telah menyelam ke lokasi yang telah diberitahu tadi. Jadi dengan kepantasan yang kita telah laksanakan itu dapat menaikkan mangsa yang terperangkap dan dipercayai mati lemas sebelum diserahkan kepada pihak polis.